Musa dan Harun pergi melakukan seperti apa yang telah diperintahkan oleh Allah kepada mereka. Tetapi Firaun mengeraskan hatinya terhadap bangsa itu dan menambahkan beban mereka, dan tidak melepaskan orang Ibrani walaupun banyak mukjizat telah diadakan oleh Musa. Maka, Allah mula menyerang Mesir dengan satu tulah demi satu tulah untuk memaksa Firaun melepaskan umatnya. Seperti tulah Qatar, lalat, bisul, hujan ais, belalang, dan kegelapan selama 3 hari. Kadang-kadang Firaun berjanji untuk melepaskan bangsa itu, tetapi selepas wabak berlalu dia menarik balik janjinya dan semakin mengeraskan hatinya. Selepas tulah ke-9, Allah berfirman kepada Musa, "Aku akan memukul Firaun dengan satu tulah terakhir yang akan memaksanya untuk membebaskan kamu keluar dari Mesir." Musa pergi kepada Firaun dan memberi amaran kepadanya, katanya, Allah berfirman, "Pada tengah malam ini aku akan melewati Mesir dan pada waktu itu setiap anak sulung lelaki Mesir akan mati, bermula dari anak sulungmu hingga anak sulung lelaki pembantu di istanamu, dan juga anak sulung binatang-binatang akan mati. Adapun orang Ibrani, hal itu tidak akan menimpa mereka." Firaun enggan mendengar kata-kata Musa itu. Allah berfirman kepada Musa, "Aku ingin engkau menyuruh semua keluarga kaum Ibrani supaya memilih seekor kambing biri-biri yang berumur setahun dan tidak bercela, dan pada hari ke-14 bulan itu, korbankanlah ia pada waktu matahari terbenam, dan ambillah sedikit darahnya dan sapukanlah di pintu mereka, di bahagian atas dan di kedua-dua sisi. Pada malam itu, aku akan datang dan membunuh setiap anak sulung manusia dan binatang, dan aku akan membawa penghakimanku kepada semua dewa-dewa Mesir. Untuk engkau pula, darah pada pintu-pintu itu akan menjadi tanda yang membezakan engkau daripada orang Mesir. Dan apabila aku melihat darah itu, aku akan melintasinya dan tidak akan menurunkan kebinasaanku ke atas mereka seperti di Mesir. Hari itu akan menjadi hari untuk dirayakan oleh seluruh generasi-generasimu." Pada tengah malam itu, kejadian itu berlaku tepat seperti yang Allah firmankan, dan anak sulung Firaun, serta anak sulung dari semua keluarga dan binatang-binatang mati. Pada malam itu, timbullah tangisan dan ratapan yang mendesak, tidak pernah berlaku sebelum ini. Pada waktu itu, Firaun memanggil Musa dan berkata, "Bawalah bangsamu dan segala harta bendamu dan segeralah keluar dari Mesir." Begitulah cara Allah menyelamatkan umatnya dari perhambaan Mesir seperti yang telah dijanjikannya, dan mengeluarkan mereka supaya mereka dapat menyembah Dia dengan bebas di negeri yang telah dijanjikannya kepada mereka. Sembilan tulah-tulah yang pertama adalah amaran Allah kepada Firaun untuk melepaskan umatnya. Apakah perbezaan antara tulah-tulah tersebut dengan tulah yang terakhir? Apakah yang diajarkan kepada kita tentang kesabaran Allah dan had-hadnya? Apakah cara yang Allah sediakan untuk orang Ibrani dalam menyelamatkan mereka daripada kematian? Apakah peranan orang Ibrani dalam penyelamatan mereka?